sekali makan. Okey. 3-4 hari masih rasa lagi. Makan. Baik, Mami. Sila, Mami. Sila, Mami. Baik. Pulau limau. Wah, baik banyak ni. Padu, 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 padu. Sate arnab? Ya. Oh, baik, baik, baik. Habis arnab ke Johor tak ada. Guys, dia punya roti telur. Baik, guys. Okay, bang. Thank you, bang, eh. Alright. Okay, jom. Kita tengok dia punya menu. Papa Roger, terbaik, baik. Baik, guys. Assalamualaikum. Buka, guys. Muara Seafood Rafi Restoran. Sate ada. Sate ada, eh? Ah, baik, baik, baik. Kita masuk dalam. Bang, tepang lalu, bang, ya? Eh? Okey, thank you, bang. Baik, bang. Okay, guys. Kita tengok member kita makan. Ah, dia punya menu. Baik, guys. Semua seafood ada, guys. Alright. Okay, guys. Ah, ini menu dia, guys. Bila korang nak datang, datang terus. Kat sini, guys. Ini dia punya restoran, guys. Okay. Okay, guys. Assalamualaikum, guys. Tepang lalu, tepang lalu, guys. Okay, Bang Jani, kira. Baik. Boleh limau. Boleh limau? Baik, Bang Jani. Padu. Baik, guys, kita ada menu dia, guys. So, korang nak datang makan, sila datang, guys. Menu dia baik, guys. Semua seafood ada, guys. Okay, ini nama dia Muara Roti Canai. Kerak-kerak telur. Sama apa? Jeruk peras nama dia. Ha.
lagi. Baik. Okey, jom. Baik semua. Okey guys, thank you.